Hi guys, welcome back to AMS Diecast channel. Okay, hari ni aku nak unboxing Hot Wheels car culture Fast and Furious Fast Star. So kita akan tengok lah apa yang ada dalam ni dan kita akan cuba discuss berapa harga reseller akan jual. Okay, untuk makluman kereta ni dia release pada 11 Mac 2021 dan satu kes ni harga dia adalah RM259. Okey, jom kita tengok apa yang ada dalam set Fast Star ni. Oh. Okey, untuk kereta yang pertama. '92 Ford Mustang, the car number 2 of 5. Okey, yang ini reseller biasanya akan jual dalam harga lingkungan 20 sehingga 25 saja. Dalam set ni, kereta Ford Mustang ni yang paling susah nak jual. Okey, kita ke kereta yang kedua. Okey, Jeep Grand Cherokee Track-Hard, the car number 3 of 5. Okey, kereta ni harga reseller biasanya akan jual dalam lingkungan 35 sehingga 40. Dan pernah jugalah member aku dekat TT Havoc, dia pernah jual kereta ni harga reseller dalam lingkungan RM50. Memang gila harga dia. Tapi normally reseller akan jual dalam harga 35 sehingga 30 sehingga 40 lah kebiasaannya. Okey, kita ke kereta yang ketiga. Mitsubishi Eclipse. Okey, the car number 1 of 5. Okey, yang ini pula reseller akan jual dalam harga 45 sehingga 55. Paling murah 45 lah. Kalau ada kat Shopee ada juga RM40. Okey, kereta ni dulu dia pernah keluar dalam siri dalam Fast and Furious, dalam original Fast. Dulu kereta tu harga dia dalam lingkungan RM30 pun susah nak jual dulu. Tu tahun ni harga dia dah menggila. Harga dia sekarang ni dah hampir RM70 saya jual. Beza kereta yang dulu yang kereta sekarang ni warna sama. Hanya bezanya adalah pada rim dia. Untuk rim yang Fast Star ni lebih cantik lah daripada rim yang sebelumnya. Okey, kita ke kereta yang keempat. W Moto LiQWYD Hypersport, the car number 5 of 5. Okey, kereta ni dia first casting lah. Ini harga reseller dia akan jual dalam lingkungan RM50 ke RM55. Dan dengan cerita kereta ni dia ada variant dekat sini. Yang ini dia nampak hitam. Yang variant dia tak ada hitam kat sini. Tak pastilah, aku pun tak jumpa lagi yang tu. Tapi yang pasti ini bagi aku lawa juga. Dan dia juga lah first cutting. Biasa kalau first cutting harga dia memang tinggi lah. Okey, kita ke kereta yang terakhir. Okey, Dodge Charger, the car number 4 of 5. Kereta ni pula reseller biasanya akan jual dalam harga lingkungan 30 sehingga 35. Dia punya rim cantik, rim dia. Okay, kereta ni dia akan keluar untuk Fast and Furious F9, the Fast Saga kereta ni. So nanti bila you all tengok cerita Fast and Furious, you akan jumpalah kereta ni, Dodge Charger ni.